tapi mainnya sana. Tau me, coach. Cuman me. Skotar senai mi skotar rujar eh ne. Set no no me. Set yo ya. Set no tu mu tedam. Kerdam lena. Kerdam lena kare. Kerdam lah kerdam tiup start lah. Mana set tu tedam me. Macam jangan midam. Sama ya. Cok no me di atas ji di sor. Oh, di lapan. Tar. Ya me. Ada. Cok me dong me tadi. Apa me cepat nga. Kan me mue nyai in ung be ma kau i jong. Bet lai nyam. Nyam rat. Eh, ni me bentar kan nyam. Ni me. Ce, paci ai ni nyam nga. Ucun su. Eh, me sudah hilang. Wan nak memang. Ini mesti putar ngah. Aku kirim petrok halah ni senai. Ini nak macam mana? Petrok. Senai banyak. Senai banyak kali, banyak kali. Dah ngah. Supang banyak putar. Jangan mesti. Mui enak ya orang ni. Milam ricir ngah, milam petrok, milam putar. Tahu. Makan. Cih. Ini kenapa sana? Tahu. Wah, tu lah jaket. Wah, alah, ya me, tu baik je me. Hai, bila di lumba tu rewa. Hai, tu buat macam. Wah, di me cik lajuk pa jawet pa mengkut. Bang, bang ada di me. Lu budak kau kan, musuh kau lagi. Wah, hai, wah bang kau ada di me. Kau kan tak mau macam dia. Hai, jibru. Wah, nota pokok tu mesti tapi mesti orang yang ngah ilang waktu kubur entah jom ayo semua ya sama semua jom kulat mesti rumah jauh dari sini ya mesti trem mesti tu pak ngah pak buri bet ni wah ujur tak mana untuk tak ada Tayari meh untuk mah apa jaket ni? Oh, buat. Mui mui lah. Terok kan dia. Pasti bich semuk me. Dah ilam ya semuk yang terlalu ini. Kena me stick musa. Cuma dek. Mui lah. Mui lah kan dia. Mui lah kan dia. Mui jadi dapur ini. Mui jadi dapur hati lah cium gua kat dapur ini jadi dah tam sekat ne. Oh ni bang paham itu eh. Bacong kata kita. Bacong me ong. Bacong me ong. Mui bah tayri mui. Kan dia masa cil tu dia nak bacong. Nusucung gua nak bar. Nusucung ngah kare semua. Ngajingun mui di pua bang nasa. Ah ni tu jibang jong tu me kacerau. Kelanya rel te. Kelanya noli. Cilane cil. Kwajuk me. Eu cil kut. Curong re. Jong asungat me cil. Cil curong. Cil buah kelanya. Pasti duit semuk nengah kandren. Oh tak intas akan nama kelanya re cilane nengah re cil. Tahu muci abdul ne. Kut em. Kita lah tak ada kawan dan ni. Lelak nomai calem leh. Lelak tim. Cier kawan dan ni. Lelak cier. Pas cisu dengan hasil mejerong apa? Tahu nggak buat kelanjirong nggak boleh puah nih bunga kon puah. Pas cie wajib kelah aja pung medit me. Tapi dulu mah. Eh pas cie tu cuci kelanjir kacau. Harus kuat bukan aduh mah. Pas cisu aku sih hasil mejerong. Cie tu ada kelanjir lelak ni. Tak bang.
Bar. Tak leno. Mana ini? Ma, tak leno. Ayi le, tak kawan cuma makan re. Cici be. Jir. Oi, jir melo kawan jerong er. Yang kat pimpom ni. Le re. Tak leno. Cucu liang. Tak umbar. Leno. Te. Tak umbar be. Jumbar ni masa. Imre me ngwa tanang aku keba. Plu ak per. Amai kele biamen tang ak per ngwa tang re. Pocil la ne na per. Kemi tung ngwa dua. Ngama. Ngati re. Mimi asyik, mimi asyik amoi tu. Ngos sendiri. Buat ikan. Mia, Mia me. Abe, ngan mo jus ep me. Macir me, macir lo incer. Nanti di mame me. Kan. Lo im me mental lo im jin ne me, cir ngo badi jere lo jin lut. Cir jin pun mai kumot dia. Cir, lo ne kumot kumot. Abu, debes ngata. Kira terima. Aisyle, macile, mui mui pecah tu mangang ni. Ngelihat tebem sa. Senai. Kalau dah perut nak ikhong apa? Dan perjalanan tapi penting. Mui, aduh macam macam, tu macam ni ale, tu bukan re. Mui suci bukan projek jangan. Re, cuci semen, cuci semen juga ah. Re, nasi semen, cair, cair. Bela kotoran, tan. Luding gue ya rata kita. Aduh cuma mau bersu. Dalam lutut aja kan. Nggak kebet-bet. Nggak cuma dekat cim. Dan. Kok nyok mau ngajak proyek rata. Nggak tak dikirim mau gitu. Ayo. Baik proses jiwa. Kok ini si sahabat? Kok ini si sahabat? Nggak. Tama ta jide en parlai ke ta estapat ar. Ano so we. Na. Buya. Buya le. Kuluk. Kuluk ma wan. Me thu ba ja me. Thu na me mi da do. Nur re na ni. Me. Me. Mi. Mi bi kwa. Mi le. Mi sa ki jet. Am be. Am be. Am be thu. Am me ha ye pla ta ya. Ye ta ba. Ye ta ba. Mo ta swan mi. Mi di tu ma.
Tu bai ni. Kok bae ngawan pat ar suman hai kulis sya mun chung diang kut pat ar dan cir ngan dalak mun kruk ana ye me dalak le be cha so me ta chi oh mas famen ma cir ri fanga amoi amoi ta ma ya mun chi cha bit me ta ko ga mi da ya tu bae mi sya mi cha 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 ta bin me sun tre bin ne tre bin ne ma me ma bin ma ma tri pat ar ma Tang, sya. Ami cipiak.
Kue tidak jual jong.
Lurci. Gleh. Gleh. Ya. Kulisha. Kulisha. Ti. Klek. Kulisha milia le mi jaya mi cap, mi cap. Ya. Kinomi hasurok mi sane. Kimi, mui mui, jadi kau lihat mana? Lelak mana? Milia mui, apa mana? Ayo kau lihat, macam di Jumarin samta, ngasmat Jumarin lah mui. Biar, semalam macam di Jumarin. Kamis kai, kai E is for apple, B for baby, C for Sifor, sat meh. Sifor sat. Ya, mai hari wan di yang mai cuma sat tip meh lawan cum. Hai. Mai di wan esok di no ngah ngah karang mai di wan ngah tadi yang mai ngah kat tip meh yang ada wan meh. Ani, mas cap tadi. Ompi sih mai mabam. Wow, sedut, dorci, ar, tan, kuntan, kuntan. Hei, mai hari mai kuntan tanggal di kai cuma rek. Tan, aduh ma. Kutan, kulak, kulak. Muak lim di jumari aja kulak lim dorci. Oh, look at the moon. Kamu, look at the moon. Kamu cek tuksi. Diri mihani look teh. Diri. Ah, betul. M O O N moon, bunyim. Mikat kan, ya. Mui.